Yang ketiga Pak Long, kita nak terjemah kasih sayang kita dengan Nabi. Saya habaq tadi yang pertama apa dia? Kena kenal Nabi. Kalau tak kenal, takkan. Kan Nabi kata, adibu auladakum. Didiklah anak-anak hampa dengan tiga pendidikan. Hubbu nabiyikum. Yang pertama kena sayang kat Nabi hampa. Nak sayang kat Nabi ni, didik anak-anak ni. Nak sayang kat Nabi lagu mana? Yang pertama kena kenal Nabi. Yang kedua kena selawat banyak-banyak. Kan kita ni lumrah. Kalau kita sayang kepada seseorang, apa kebiasaan yang akan kita buat Pak Long? Pak Long, kita akan sebut nama orang tu kerap. Noh tak boleh balik noh, duduk tak boleh nak rentas negeri noh. Allah rindu kat mak pak ni, tak tahu nak abang lah mak. Duk teriak 2 tahun tak boleh balik. 2 tahun tak boleh balik entah daripada kurung kita hari tu ni. Dia boleh-boleh balik ni tuan-tuan, buka-buka rentas negeri. Woi, pakat pergi cuti haram tak di kampung. Melengu lagi orang tua di kampung. Nak maki pun anak dia. Haram tak balik, aku doa tiang malam boleh rentas negeri, haram tak balik pergi cuti pula dah. Macam kita tentang kalau sembang ni sayang anak, sembang 2 petah sebut anak dia, sembang 2 petah sebut anak dia, tambah anak dia pula jolok punya baik setiap bulan, sembang 2 petah sebut anak tu, orang bangga dengan anak ni. Anda bisa tengok, kita tak tanya dia cerita, saya ada jumpa banyak kali lah anak dia ni pula baik, kerja pula bagus. Kita tanya sikit lah cerita. Kadang-kadang dulu ada pergi kenuri kan, sambil duduk makan kenuri dia duduk depan Pak Long, duduk tahu mana Pak Long rumah? Duduk kot sini Ustaz eh. Ngak mulut. Umur Allah dah Pak Long. Allah 68 dah Ustaz. Ngak mulut. Pak Long dah buat kerja apa? Tak ada buat apa Ustaz eh. Anak-anak ya bela. Ngak mulut. Kita pun anak apa orang Pak Long? Ada 4 orang Ustaz eh. Ngak mulut. Kita pun ngak tu tak tanya dah. Dia pula sambung. Kita tanya anak berapa eh. Dia habang 4 orang. Lepas tu dia sambung. Tapi 4-4 tu pun Ustaz, eh Allah Ta'ala bagi jadi elok. Oh, dia bangga tu. Hak sulung tu Ustaz, eh duk kerja kat Putrajaya tu. Kementerian apa, kesihatan apa tu. Hak nombor 2 tu Ustaz, eh duk jadi ahli parlimen seorang. Oh, tak mana Pak Loh, hak julutung tu. Hak nombor 3. Awak tentang gelak saya bah. Saya cerita betul ni serius. Tu kalau anak dia jadi elok. Kalau anak dia jadi elok tu tak? Kalau anak dia jadi elok. Cuba kalau anak dia kerja tak orang jenis. Sembang pun ni malas. Anak orang lah. Ada 4-4. 4 tu tak sama. Anak belum 4-4 tu duduk nak. Ada kot dalam kampung ni. Dia tak lajak lah. Kita duduk nak tolak ni. Oh, ada duduk dalam kampung. Duduk dalam kampung ni. Berapa orang dah? Dalam. Dia buat kerja apa belum, Pak Pak? Ha, kerja kat kampung ni. Hak sulung dia buat apa, Pak Long? Tenang ketum. Hak sulung tenang ketum. Hak nombor 2. Kutik dong ketum. Hak nombor 3. Rebut dong ketum. Hak nombor 4. Jual yang ketum. Pak Long, tuan ketum tu saya. Satu keluarga minal ketumiyun lah. Dia tak berapa nak bangga. Kita ni kan fitrah kita. Kalau kita sayang satu orang, kita akan sebut nama dia berulang kali. Sebut. Sayang kat Nabi, kena selawat lah. Yang ketiga, kita kena ikut sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, saya nak minta kepada tuan-tuan tahun ni Pak Long, tolong buat apa dia? Tolong hafal paling kurang 40 hadis letak dalam dada. Ni kita umat Nabi ni. Kita umat Rasulullah ni. Tadi saya suka lepas maghrib tadi tuan-tuan duk selawat ramai-ramai tu. Teruskanlah budaya tu tuan-tuan. Jangan duk kira bulan-bulan apa, teruskan. Dan saya tahu tu amalan tuan-tuan. Hak mana yang takat buat di masjid, lajak buat di surau. Hak mana dah buat di surau, lajak buat di rumah. Saya suka paling kurang lepas mayang hak mai boleh selawat. Nak harapkan selawat ni tuan-tuan, lagi buat tak kira. Tapi bila mai dia sallallahu alaihi bagus ni. Cuma tahun ni tak boleh belarak. Mau belarak, polis main kepung kat belakang, kat depan dia bawa tuan pergi balai. Kalau dulu-dulu ke, no, bawa sepanduk seronok kalau tak. Oh, selawat kat kampung. Bawa
standard lah kalau tuan-tuan saya duduk hidup ceramah di Johor. Johor punya selawat dia pun semangat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu, semangat. Selangor cara dia pun sallallahu ala Muhammad. Ada main utara lain pula dia lagu nak mampu tu. Sallallahu ala Muhammad. Hak ketua selawat tu pun pepak mi pun tak putih lah tuan-tuan. Hak muda-muda tak mau. Duk tekong tu dah dulu jenis pepak mi pun tak putih lah. Orang makan mi pepak dia sedut. Tu. Selawat pun. Dahlah kawan tu pun tiga lenen. Hang suruh berjalan sama orang. Hambuh lah lah kereta pergi dia selawat kemas ni. Ni dia bubuh dengan sampin kemas lah. Salallah. Mula pihak gulung duduk depan. Balik-balik lepas kurusuk lah gulung. Tak ada siapa nak ni lah. Tanya dia awak tak pergi hak muda apa long takkan tak mau belaka. Tahun ni tak boleh buat dah tahun ni. Kena penangan PKP ni tak boleh dah. Tak apalah. Selawat. Lepas tu saya nak minta yang nombor 3 apa long paling kurang tahun ni saya nak minta. Kalau hak ni tak boleh buat tahun depan tak boleh buat Maulid Rasul lah. Ngarut dia cakap. Peparau-parau cakap. Ustaz mai ceramah gedegang-gedegang bebasah telok-telok haram tak ada perubahan apa. Tahun depan tak boleh buat. Saya minta 365 hari akan datang. Tolong hafal 40 hadis bila nak buat mati. Tolong hafal paling kurang 40 hadis nak bawa mati. Hadis apa tak hafal lah hadis apa pun. Nak bagi ni tuan-tuan, nak bagi kita terjemah kasih sayang kita kepada Nabi. Paling kurang Pak Long 40 hadis hafal bubuh dalam dada. Tu yang Imam Nawawi buat Matan Arba'in, hadis 40 tu. Hafal paling kurang kitab tu bubuh 40 hadis dalam dada. Yang ni beda mati. Quran paling kurang 4 surah kata ulama. Imam Nawawi kata 4 surah. Yasin, Sajadah, apa nama, Kahfi, Al-Insan. 4 surah. Ni sembang. Mau orang tanya umur berapa nampak lepas anak abang. Umur berapa dapat long? Alhamdulillah 64 lah. Dia duduk buka kanji baju. Dada pun duduk merah elok. Tak ada penyakit. Kita kata Pak Long 64 ada 10 surah dalam dada. Tak ada. Nak buat kena tambah Pak Long. Kuliah pun kalau jadi imam baca kuliah lakum tak jumpa bagi sudah. Mujuk cucu hak mengaji pasti tu teruk. Tok Wan tu akbud makbud takbud takbud makbud takbud. Jadi imam wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum. Dia pun duk heran awak yang kuliah panjang pada waktu duha pada hari ni. Dia pun heran. Cucu duk belakang lakum baru jumpa. Jadi imam tarawih PKP hari tu seksa no. Hai tu ni tuan-tuan. Hikmah Allah Ta'ala buat OPKP tu. Dia nak bagi setiap rumah kita jadi masjid. Tidak kita ada kerja main masjid. Hadir rumah haram tak mayang. Allah Ta'ala lock bi berapa bulan. Dia nak setiap daripada rumah orang Islam jadikan masjid. Hebat. Tapi penat kita jadi imam terawih. Cucu pula duduk dalam rumah. Tok Wan duduk rokok. Dia merangkak. Tok Wan sujud dia masuk langkai. Tok Wan mangkit, dia pun mangkit. Dalam kain Tok Wan tu. Mangkit-mangkit ada benda duk tiba-tiba cucu. Cucu tanduk senak tiga malam tak terawih. Ni ragam PKP ni. Semua orang ada cerita dia sendiri lah. Hak tu balik tema di rumah lah. Duk lakum tak jumpa lakum ni. Akbud takbud, makbud takbud. Hapai lah Pak Long. Ni beda nak bawa mati. Jangan duk bangga umur banyak, amalan tak banyak, jangan. Nabi kata khairukum, sebaik-baik orang di kalangan kamu, Nabi kata, man tala umruhu, siapa yang Allah Ta'ala bagi umur dia panjang, wa hasuna amalu, amalan dia pula baik. Umur panjang, amalan baik. Mau umur panjang duk kerja kacau orang, tak payah. Pecucu duk nunggu, tak mati-mati lagi tu orang aku ni. Kerajaan tak nak biar ni apa pencen buat apa Pak Long, biar umur panjang amalan baik, mau nak menyusah bagi mati buat betul tak ni menyanyuk bercucu tak mau belah
Taik dengan bengkang tak ada beza lah. Dia tengok taik, dia kata bengkang. Dia tengok bengkang, dia kata taik. Hak tu minta mati buang. Sebaik-baik orang di kalangan kita ni, Allah Ta'ala bagi umur dia panjang. Bila umur dia panjang, amalan dia pun baik. Hak ni lah orang yang terbaik.